Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Yang berhormat, soal lisan menteri pada pagi ini, dipersilakan yang berhormat Tuan Cha Kichin, yang berhormat Rasah. Salam Malaysia Madani. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya meminta Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyatakan sama ada YB Bagan semasa beliau menjawat jawatan Menteri Kewangan daripada Mei 2018 sehingga Februari 2020 telah membatalkan pengecualian cukai kepada Yayasan Al-Bukhari dan sebabnya pembatalan dibuat oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri jika ada. Bilakah pembatalan pengecualian cukai buka kuasa dan dipulihkan semula? Apakah jumlah kewangan yang diterima oleh Yayasan Al-Bukhari dan manfaat kepada kerajaan persekutuan daripada pengecualian cukai tersebut? Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Perdana Menteri. Betul, saya ingin maklum kepada Yang Bertuah bahawa saya akan jawab hanya dua soalan kerana terpaksa ke Istana Negara untuk menyambut Presiden Singapura. Baik. Tuan Ketua, Yayasan Al-Bukhari telah diberikan kelulusan di bawah subsection 44.6 dalam kurungan Akta Cukai Pendapatan 1967, Akta 53 yang dikecualikan dari cukai pendapatan. Kerajaan mengesahkan dari rekod Kementerian Kewangan bahawa YB Bagan semasa menjawat Menteri Kewangan tidak pernah membuat sebarang pembatalan kepada kelulusan percukaian sebelumnya didakwa diberikan kepada Yayasan Al-Bukhari. Maka dakwaan yang dibuat bahawa beliau membatalkan pengecualian adalah tidak benar. Itu kerana hakikatnya kelulusan hanya dibuat pada 25 Februari 2021, iaitu kelulusan pengecualian cukai yang di luar kebiasaannya yang melibatkan kedua-dua Yayasan Al-Bukhari dan kumpulan Al-Bukhari. Soalan tambahan Yang Berhormat. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas pengesahan ini. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya nak tanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, cukai ni biasa kita gunakan untuk membantu orang susah. Baru-baru ini ada tuduhan, terutamanya terhadap Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, berkenaan dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah anti orang miskin, tuduhan daripada pembangkang. Jadi ini berkaitan dengan cukai. Saya nak dapatkan penjelasan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkenaan dengan hal ini. Walaupun kita tahu Yang Amat Berhormat sangat prihatin, sangat membantu rakyat kebanyakan yang kita tahu di bawah konsep Malaysia Madani. Dan berkenaan dengan ini, saya nak pengesahan sekali lagi daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berkenaan dengan subsection 44 sub 6 Akta Cukai Pendapatan 1967 tadi, kuasa bukan pada Menteri Kewangan tetapi adalah pada LHDN. Itu saja soalan saya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Silakan Yang Berhormat. Terima kasih Yang Dipertua dan Rasa. Memang kuasa pengecualian mengikut 44.6 dan kurungan bukan kuasa menteri atau Perdana Menteri. Ia kuasa mutlak Ketua Pengarah Lembaga Hasil Dalam Negeri. Mengenai kaedah yang dibangkitkan, saya telah jelaskan bahawa itu bukan perkara yang biasa dalam rekod Kementerian Kewangan. Saya tidak boleh panjangkan kerana kes ini masih dalam siasatan dan tindakan SPRM dan mahkamah. Cuma pendekatan kita tentu berbeza dari dulu, iaitu meminta syarikat-syarikat besar memindahkan kewangan besar, memberi pengecualian dan kemudian menderma kepada parti atau perseorangan. Saya memilih memanggil Tan Sri Syed Mokhtar memberi jaminan sokongan kepada syarikat projek-projek yang memberi manfaat kepada negara dan bagi kepentingan pesawah miskin, kerana ini terlibat dengan Bernas, minta dia derma kepada pesawah secara langsung. Jadi 60 juta ringgit kepada pesawah dan 30% keuntungan yang dia catat selama lebih 20 tahun. Inilah pertama kali kita minta beliau beri 30% keuntungan bersih kepada pesawah padi. Jadi ada pendekatan berbeza. Satu boleh serah kepada parti, satu serah kepada pesawah padi. Saya pilih untuk serah kepada pesawah padi. Silakan Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Saya ingin dapat penjelasan. Selain daripada Bernas, terdapat puluhan lagi syarikat-syarikat yang mengaut keuntungan yang jutaan bahkan bilion ringgit semasa COVID. Contohnya Top Glove dan sebagainya. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, selain pada syarikat Bernas, apakah ada syarikat-syarikat lain yang juga diminta supaya menyumbang direct kepada penuai getah sebagai contoh, dan kalau boleh dapatkan senarai syarikat tersebut dengan jumlah berapa? Kalau kita takkan 30% untuk Bernas, berapa yang kita akan untuk syarikat-syarikat lain yang juga mengaut keuntungan besar dalam negara? Terima kasih. Yang Berhormat Perdana Menteri. Terima kasih Kementerian. Dalam perundingan kita dengan Tan Sri Syed Mokhtar, kita beri jaminan untuk membantu dalam projek-projek infrastruktur yang belum terlibat yang besar. Itu pertama. Keduanya, setakat ini ada senarai 60 syarikat-syarikat gergasi termasuk multinasional yang diminta menampung pembiayaan TVET umumnya, ya. Jadi dia ambil alih sebahagian dan membantu menyelenggara, melatih dengan kos syarikat. Saya tak ingat sepenuhnya, tetapi termasuk Sunway, Berjaya, syarikat-syarikat terlibat dalam Associated Chinese Chamber of Commerce, tenaga telekom, syarikat JLCIC juga, tetapi banyak syarikat-syarikat yang saya sebut tadilah, antaranya Sunway, Berjaya. Kalau Yang Berhormat perlu, saya boleh sediakan senarai 60 syarikat yang sebagai contoh untuk TVET, ya, yang telah dilakukan. Jadi dari ini sebenarnya kumpulan Al-Bukhari juga telah menawar untuk membantu, umpamanya mengambil alih TVET di Pekan kerana Proton berproduksi itu dan juga Tanjung Malim. Jadi pendekatan kita ialah meminta syarikat-syarikat membantu langsung, sama ada projek-projek rakyat miskin atau dalam kes ini secara khusus TVET, kerana TVET itu latih anak-anak muda kita, majoriti Melayu, Bumi Putera, untuk meningkatkan kemahiran, mendapat peluang pekerjaan lebih baik dan upah atau gaji yang lebih tinggi. Terima kasih Yang Berhormat Perdana Menteri. Kita beransur kepada soalan yang kedua. Dipersilakan Datuk Muslimin bin Yahya Yang Berhormat Sungai Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Sungai Besar meminta Perdana Menteri menyatakan justifikasi cadangan kepada pencarum agar membuat pinjaman bank dengan cagaran wang KWSP dan berapa kadar faedah yang akan dikenakan kepada pencarum yang layak dipertimbangkan untuk skim ini. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Silakan Yang Berhormat Perdana Menteri. Terima kasih Sungai Besar. Untuk maklumat, bilangan ahli KWSP berumur bawah 55 tahun dengan simpanan kurang RM10,000 mencecah 6.7 juta, dan majoriti kalau kita tengok rekod adalah di kalangan Melayu Bumi Putera yang dapat secara median purata RM4,937 sahaja yang tinggal dalam simpanan. Sebab itu sekarang ini setelah 20 negara memberi keizinan pengeluaran tabung simpanan hari tua, tak kala menghadapi COVID-19, semua negara itu telah menghentikan kelulusan tambahan. Tidak ada kecuali satu pun negara yang meneruskan. Sebabnya ialah kerana prinsip tabungan dan akad mereka itu adalah untuk pengeluaran masa akan datang, melainkan dalam kes emergensi. Tentang soalan spesifik tentang kadar faedah, saya ingin menyatakan bahawa kita menggunakan instrumen kewangan Islam. Jadi dengan kos perkhidmatan yang minimal, tetapi tidak mengukur dari segi faedah bank konvensional. Walaupun kita tidak menghalang kalau ada ahli-ahli sama ada Muslim atau terutama bukan Islam yang akan memilih meminjam mengukur kaedah konvensional, tetapi KWSP memilih untuk meminta ahli-ahli menggunakan kaedah pinjaman Islam dengan kadar faedah yang paling minimal yang tentunya lebih rendah daripada kadar pinjaman pasaran. Tetapi saya ingat jelaskan juga kerana ada yang salah faham tentang akaun dua ini masih boleh dimanfaatkan. Seperti mana kita umumkan dulu, pinjaman untuk pendidikan, untuk haji, untuk lain-lain kemudahan, sakit, ke hospital, itu tidak dirubah. Terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Sungai Besar. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih kepada hormat Badan Menteri atas jawapan yang saya kira sangat dinantikan oleh rakyat di luar sana. Tuan Yang Dipertua, terdapat pelbagai pandangan bahawa pinjaman ini melanggar Seksyen 51 Akta KWSP. Namun telah dinafikan oleh Yang Amat Perdana Menteri. Jadi soalan saya, adakah Perdana Menteri telah mendapat nasihat daripada Peguam Negara berkenaan Seksyen 51 Akta KWSP? Dan apakah kaedah pengurusan risiko kemungkiran sekiranya peminjam gagal melunaskan hutang mereka? Terima kasih Tuan Yang Pertua. Yang Berhormat Perdana Menteri. Terima kasih. Tentunya dari segi penasihat undang-undang KWSP dan Peguam Negara telah dirujuk dan tidak ada percanggahan dengan Seksyen 51. Walau bagaimanapun dari sudut jaminan kepentingan peminjam itu dipelihara. Umpamanya tidak ada dividen akan diteruskan walaupun dia beri cagaran, umpamanya RM50,000 itu sebagai pinjaman, tetapi dividen itu akan diberikan sepenuh ikut kumpulan asal, jadi tidak dipotong. Jadi oleh demikian KWSP merasakan dalam beberapa tahun pulangan itu dapat diperoleh, maka kalaulah ada beberapa jumlah kecil yang gagal membayar, dia tidak mengesankan parah kerana jumlah induk dan dividen sudah ditambah dari potongan mungkin dari sudut dividen. Jadi risiko itu bagi, kalau faham saya, sangat minimal. Soalan tambahan yang berhormat Pasir Gudang. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Yang amat berhormat Perdana Menteri, soalan tambahan saya ialah apakah maklum balas yang diterima oleh kerajaan daripada kesatuan-kesatuan sekerja dan kaum pekerja pada umumnya tentang cadangan kerajaan supaya pencarum membuat pinjaman bank dengan cagaran wang KWSP mereka? Adakah mereka bersetuju atau tidak bersetuju? Terima kasih. Yang berhormat Perdana Menteri. Saya terima beberapa pandangan dan ada pertemuan dengan KSP, Perdana Menteri dan juga saya cara berasingan. Tadi telah kita jelaskan ya, bahawa ini bukan suatu satu-satunya tindakan. Kita cari jalan lain untuk membantu. Dan saya terangkan umpamanya perbezaan golongan pekerja dengan pekebun, nelayan yang kita bantu secara berasingan untuk mengurangkan beban mereka, dan juga bantuan-bantuan kepada pejabat awam, dan kita ambil langkah-langkah lain. Maknanya jangan anggap KWSP itu sebagai satu saja kaedah meringankan beban mereka. Itu yang pertama. Yang keduanya, seperti kita tahu memang ini diangkat dan saya terima memang ada juga keresahan kerana pandangan mereka adalah wang mereka, mengapa tidak boleh mereka gunakan. Tapi kita terikat juga dengan set up KWSP itu bukan pinjaman Mara atau ASP. Ya. Ini KWSP ini memang dalam akad kita itu jelas untuk hari tua, sebab tu ada fatwa-fatwa yang jelas dalam hal ini ya. Umpamanya tidak dikenakan cukai ya. Dan malah dalam beberapa konteks beberapa kemudahan tambahan diberikan hanya kepada pencarum. Jadi saya terima baik seperti yang mereka Pak Sugudang kata, ada beberapa teguran, tapi saya harap mereka faham bahawa ada keterbatasan. Saya boleh hanya setuju, tapi saya bimbang tentang 4-5 tahun akan datang. Kalau dengan RM4,000 tinggal atau RM10,000, masa depan keluarga mereka itu akan tentunya sukar. Jadi itulah sebabnya kita mengambil keputusan yang sedemikian. Terima kasih Yang Berhormat Perdana Menteri. Dipersilakan soalan yang ketiga. Dipersilakan Tuan Ridwan bin Rubin Yang Berhormat Tenom. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Assalamualaikum, selamat pagi, salam Malaysia Madani. Soalan saya ingin meminta Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi